Bismillahirrahmanirrahim. Kisah nyata karomah Syekh Abdullah As-Sauma'i. Syekh Abdullah As-Sauma'i, beliau adalah ayah dari Ummul Khair Fatimah, ibunda Sang Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Maka Syekh Abdullah As-Sauma'i adalah kakek beliau dari garis ibu. Beliau merupakan salah seorang ahli zuhud yang terkemuka di Jilan. Allah menganugerahinya maqam spiritual yang tinggi dan banyak karomah yang nyata. Di antara karomah beliau ialah sebagaimana diceritakan oleh Syekh Abu Abdillah Muhammad Al-Qazwini yang menuturkan, Syekh Abdullah As-Sauma'i adalah sosok yang setiap doanya selalu dikabulkan. Ketika beliau marah kepada seseorang, Allah Subhanahu wa Ta'ala serta merta langsung membalaskannya pada orang yang dimarahi itu. Dan ketika beliau menyukai sesuatu urusan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mewujudkan apa yang menjadi pilihan beliau. Ketika badannya sudah rapuh dan usianya uzur, beliau melakukan begitu banyak amalan sunnah dan secara terus-menerus larut di dalam zikir. Beliau adalah sosok yang bersahaja, sederhana, teguh dalam memelihara keadaan rohani, di mana beliau harus penuh perhatian ketika momentum-momentum spiritual itu menghampiri beliau. Beliau terbiasa menyatakan sesuatu sebelum kejadian, dan kejadian itu pasti terjadi tidak lama setelah beliau mengatakannya. Syekh Al-Qazwini kemudian berkata, salah seorang sahabat kami bercerita, suatu kali mereka keluar berdagang dalam suatu rombongan. Kemudian mereka diserang oleh para perampok di gurun pasir Samarkand. Sahabat kami itu berkata, lalu kami meneriakkan nama Syekh Abdullah As-Sauma'i, dan tiba-tiba beliau muncul di tengah-tengah kami. Beliau berteriak, Maha Suci, Maha Kudus Tuhan kita Allah, pergilah kalian wahai perampok. Dengan daya supranaturalnya, beliau melempar para perampok itu ke puncak gunung. Lalu mereka jatuh ke kaki-kaki bukit. Kami pun selamat dari serangan mereka. Tetapi ketika kami menoleh untuk melihat beliau yang tadi di sisi kami, kami tidak melihat beliau, dan kami juga tidak melihat kemana beliau pergi. Kemudian kami pulang ke Jilan dan bercerita kepada orang-orang tentang peristiwa yang kami alami. Maka mereka berkata, demi Allah, Syekh, semoga Allah meridhoinya, tidak pernah beranjak dari sini sekalipun. Allahu a'lam bishawab.